Baru habis dua-dua session lega. Tapi ya Allah, first session tak apalah, present je. Lepas present, orang Sabia tu sebu. Kata kenapa? Rupanya cakap thank you so much, thank you so much. Apa? Your presentation is the best lah. Apa benda, sebab judge dia orang dekat situ. Point tu memang kena dengan judge tu. Lepas tu lepas tu pun ramai lagi jumpa-jumpa orang lain kata, kata baik, ha? Ya betul dia kan ni. Apa lah? Lepas tu forum tu ingatkan 3 orang lah. Sepatutnya memang 3 speaker orang putih Elizabeth tu, yang buat sistem ICJ tu, dia memang ada kat luar. Dia buat tender tadi. Dia memang ada kat luar. Kata okey dia ada. Lepas tu di Mirjit tu pun ada. Okey lah 3 orang. Tak ada yang ingat masuk announcement. Tinggal berdua. Okey lah berdua. Yang first tu cakap dulu. Tengok-tengok bukannya dia bercakap. Dia pergi tanya soalan kat I. 3 soalan sekali tembak. Serentak. Aduh. Lepas tu I seorang bercakap, semua orang. Tak jawab soalan. Tak menjawab soalan pun tadi. Menjawab lah. Apa tak menjawab pula? Itu yang dia ni. Ada satu tak jawab. Siap jawapan tu. Siap satu row tu. Tengok nombor dia. Lepas tu salin. Ya Allah, rasa macam profesor apa je. Tak, lepas tu judge US Kentucky tu sambung point tu. Ha, lepas judge tu bercakap, I jawab balik soalan ketiga. Sebab 3 soalan serentak. Tapi semua terjawab lah. Dan pagi tak jawab satu. Pagi tu memang ada 2 soalan tak jawab. Aku tak faham. Jangan tu cakap apa boleh-boleh. Abang nak masuk campur tadi. Nak tolong jawabkan je. Nah, tak jawab. Memang tak. Dah lah jauh hujung dengan hujung. Lepas tu dia bercakap pula berbelit-belit. Alamak, apa benda dia cakap ni. Yang petang ni just Kentucky tu bagus. Dia punya point bagus. Memanglah dia judge 27 years. Orang-orang kat situ semuanya judge-judge yang dah 30 tahun, 40 tahun. Ini akademik. Lepas tu judge yang 40 tahun tu lah yang kata, I feel so small in front of you professor. Kata, lawaknya. Okay. Ngarut. Apa lagi? Habis, tu je. Hah? Sekarang nak jalan. Lepas tu, David tu jumpa. Dia kata, your point is so very valuable, very good to them, to the vendors. Dia kata, vendors ni dia orang ada modal, ada benda semua nak jual kan. Tapi dia orang lack of academic input, konsep apa semua yang dia orang nak. Suruh bayar lah. Jadi, dia kata, collaborate dengan dia orang. Lepas tu dia kata, you tak nak ni ke, tak nak tukar profession masuk company. Dia kata, ramai orang yang bagi talk macam ni, academic yang bagi talk. Dia kata bila jumpa-jumpa company macam ni, lah dia orang resign. Dia resign nak cerai masuk company. Resign, okay. Lepas tu saya kata, itulah tak nak. Resign, duduk Australia. Tapi dia kata, you hantar kata paper-paper tu kat dia orang. Dia orang evaluate dan dia orang akan guna idea tu. Dia orang bawa pergi ke sana sini satu dunia untuk bagi talk. Best juga tu. Habis. Nak resign? Habis, nak start. Nak resign sekarang, kerja 24 jam bayar pula. Okay. Bye. Assalamualaikum.